So sekarang first and foremost kita jumpa dengan Kak Mas Gloria in the gang. Yes. Tadi orang tengok orang kat bawah very quick lah. Dapat few people lah yang tanding kan. Dah 8:30 dah start. Alright, let's go round. Thanks. Yes. Kita nak pergi mana sekarang, Gloria? Oh, kita nak pergi ambil respect. KLSCM. Wow, respect KLSCM eh. So hari ni macam mana so far? So far so good. The queue is moving smoothly. Runners look like they're happy and collecting all nicely. Wah, tak panjang lah beratur sekarang. It's okay. Wah, terima kasih. Terima kasih. Yes, this morning no queue. Sudah seminggu saya tak boleh tidur malam. Thinking about this. Best collection saja. We see a lot of happy faces, so we're happy. Yeah. Thank you Gloria. Thank you Dirigo Event. Wow. Wei, ini okey. Macam wool meja. Macam wool meja guys. Okey. Wow. So, ini dia punya after collecting eh. After tu. Seamless. Seamless gila best. Wow. Kevin, selamat hari raya. Selamat hari raya. Selamat hari raya. Okay. My brother. It's my brother. Thank you, Gloria. Seamless. But so fast, there's no difference. Yalah. I just want to have the feeling on the VIP. Yeah. But it's happened to be the same. Correct. Yeah. No, it's seamless this year. It's very super seamless. Thanks to you, Gloria. Hi. Semua orang kenal lah. Today. Sifu. Sifu. Few minutes later. Thank you, Sifu. This is the best ever Sifu in the world. That's correct. Kevin. My favorite Papa. The best Sifu. Lighting, music, everything. To us, he's Papa. To everyone, the best ever. Pacer right. In Senate KL Marathon. Pacer, now elite coordinator. Yeah. RPC. I already feel the Raya vibe. Kan? How do you feel? Captain! This is the most otai, awesome, on-point photographer of the year. Captain Rosmi. Okay, action pic. Follow, subscribe, action pic. Gambar meletup. How are you? Okay. I'm glad still alive. My God, I saw you was in IG. What happened to our friend? I planned for half marathon this year, but downgrade to 5. Never mind, come back next year. Thank you, Sifu. Fun run. Yang wife saya. Sifu, okay. Alright, boleh dia. Ini apa yang saya tengok dah tak beratur macam last year. Pertama dia dah naik satu tingkat level 1 hall 6. So kalau kena beratur pun tak panas kat luar. Tapi saya rasa kali ni sistem dia lebih seamless. Macam video saya sebelum ni dia dah upgrade sistem baru. Kalau saya tengok waiting dah tak banyak. Saya ingat tak sampai 5 minit dah boleh ambil bib. Lepas tu dia tengok volunteer very semangat hari ni. Okay. YouTube Al-Rumi, jangan lupa subscribe. Okay, saya excited. Ini baru belum raya eh. Ini baru macam belum hari raya lagi dah rasa meriah. Okay guys. Long time. Many years. Have you seen you? So famous already. Kevin, you was. How can this guy ah? I don't look young. Happy years. Look young. Sahabat. Ayo dah dekat eh. Dua lagi, dah siap lah. Tempat langsir lah tukar eh. Fun run. This is Sharidas. Thank you so much. This is your special one. Remember this one? Hey, every year mesti jumpa you lah. Together with your boy. It's like any normal running team. Wow.
apa expectation kita tahun ni kan? Expectation tahun ni? Tak komen? Saya lebih sikit, saya 10K. Hey, lebih sikit. Saya 10K tekan. Okay, pulang eh. Oh ya. Yeah. Pulang okay. Eh. Sama-sama hari raya. Okay, enjoy. Kita enjoy. Pulang on the best. Saya tu bawa ke podium Amin. Oh ya, insyaAllah Amin. Okay, okay, alright. Kita nak pergi one of the sponsor, Precio. Precio kali ni saya rasa wow. Memang dia come out very strong. Dia punya merchandise-merchandise dia. Itu hari sebenarnya saya nak beli tapi sebab sibuk sangat. Nak tengok dia punya cun. So, jom lah kita cuci mata tengok Precio. Cuci mata sekejap. Berpisah tiada kan? Haa, siapa bang? Kali ni pakai baju apa pula? Pakai baju? Haa, oh, dia bayu ke? Oh, tak, bayu. Dia pakai jersey bola. Ingatkan pakai kot? Tak ada. Belum lagi kan? Tak ada. Ini salah seorang sahabat saya. Oh, okay. Yeah. KJRC? Ya, yeah, betul. Yeah. KJRC, baby. Kali ni race kat kasut apa pakai? 12-2. Sebab apa FM, saya tak banyak bagi kamu play. Saya target 5 jam. Boleh ikut FM? Apa FM? Good luck, brother. Nice choice, kasut best. Saya satu belajar satu benda je. Jangan excited awal. Betul. FM sebenar bermula kilometer 25. Drama 25. Tapi you going to be great and you going. Ni kita tengok Glycerin Max. Oh. Glycerin Max ringannya. Adam. Ringannya. Sorry. Ringan. Normally, I'm one of the fan of groups. I remember I run my standard chart 2018 with group Ghost 15, I think. Ghost 12. Ada ni, scammer belakang. Ini scammer. Ruta. The price retail is 899. As of now here it's 799. 799. 799. Only here. This one no plate kan? No. Max cushion eh. Yes. Wow. 1 week eh booking. Boleh datang siapa minat. Kak Umar. Oh ya. Okey dah. Boleh lah. Tu nampak partner dia. Apa ni? Nak shout out untuk apa? So hari ni kita siapa-siapa yang makan tiga. Bukan Big Place. Big Place lah. Okay, kita kena support Big Place eh. Kena racun. Saya sebenarnya tersesat lah autopilot masuk dalam ni. Risau. Ni yang special tu je. Admin Kai! Oh ni special. Tak senggol Bob. Okay, kita kat Big Place eh. Big Place ni. Saya tak boleh tahan tengok ping pun. Nak usah sekejap. Tuju ping ni. Ni apa? Tak senggol? Tak senggol Bob. Oh, okay. Apa special hari ni kat Big Place? Kita ada banyak benda kat sini. Kalau nak ni, kita ada makanan. Kena tukar semua. Location. Okay. Kita ada promo dengan Toyol sekali. Betul. Kami dah buat Toyol untuk korang. Lagi banyak. Okay. Yang ramai manusia ini, tapi walaupun ramai, dia well managed. Hey, abang. This is my brother. This is my brother. A few moments later. Sekarang dah sombong ah. Hello, hi.
Mai. This is Anne. Mai. Mai betul. Kita nak bagi Ruby try kasut suit tapi tak tahu dia nak kata tak. Oh tak ada. Oh dia. Oh nanti kita WhatsApp. Boleh. Kena sekarang tak? Lawan. Try be Mai. All the best. Sebab dia lah saya masuk KL Marathon dulu, SCKL. Sebab dia lah. Okay, all the best. Larian harus dinikmati, lain orang lain motivasi. Okay, betul. Okay. Wow, gini! Go, Larian! Hey, how are you? Okay, girl? 5 kilo je. Ni pun 5 kilo je. Okay, baru di cover kan? Baru di cover. Okay. Okay. Boleh walk. Jadi boleh lari. Go to the best. Full marathon tahun ni ada 12,000 orang. Half marathon ada 13,000 orang. 10 kilo ada 12,000 orang. 5 kilo saya rasa ada lebih kurang 5,000 orang. 5 kilo bang. 5 kilo is the best of the best. Yes. Kami beep dah, semua dah, jumpa orang dah. Saya rasa L marathon tahun ni up another one more level. Dari segi location, dari segi arrangement, lagi cepat, lagi sistematik, tak ada beratur panjang. Orang pun boleh cepat habiskan masa. Tak perlu kalau beratur panjang pun tak panas, sejuk kat luar tu. Dan saya rasa tahun ini semua orang ternanti-nanti untuk Hari Raya bermula 5 hingga 6 hari bulan ni. Wow, excited. Kita keluarkan semua unsur-unsur negatif, unsur-unsur yang dengki ke, unsur-unsur busuk hati ke. Maybe dia tak hadir ataupun tak dapat slot ke, atau dia tak dapat register, so dia akan keluarkan benda-benda negatif. Hindarkan tu semua. Saya nak ucap good luck pada mereka-mereka yang berlari, tak kisah berapa kilometer anda tahun ini. Dan yang paling penting, anda finish strong, enjoy the run, cari fotografer ambil gambar lalala. Dan yang paling penting, keep running, okay? Dan yang paling penting, ada satu lagi. Jangan lupa subscribe, subscribe, subscribe. Yeah, jangan lupa subscribe YouTube channel Arumi. Yes. Subscribe YouTube channel Arumi. Subscribe. Terima kasih kepada kita. Stay healthy, keep fit and keep running. And selamat Hari Raya! Yo.